Okey, boleh rehat. Beratur untuk ambil makanan. Okey, baris-baris. Okey, ambil makanan. Okey, duit bayar kat dalam. Okey, satu air, satu makanan yang telah awak order malam tadi. Okey, baris. Makanan ambil dulu, bayar dekat dalam. Jaga jarak sosial. Jaga jarak. Bayar kat dalam. Duit bayar kat dalam. Pegang dulu duit tu. Ini makanan RMP. Ayam, ini buah-buahan, air. Okey, Pak Kiha ambil makanan RMT. Okey, basuh tangan. Jaga jarak. Cepat sikit basuh. Orang lain tunggu kat belakang tu. Ni apa ni? Makan apa ni? Mi dengan apa? Ayam. Okey, awak makan apa hari ni? Selemak dengan telur. Ha? Selemak dengan telur. Berapa ringgit? RM2. Nabila, awak makan apa tu? Ayam dengan kicap. Siapa buat? Siapa masak? Nenek. Kenapa tak beli kat kantin? Tak tahu nak cakap. Sebelum kita makan, baca doa ramai-ramai. Kuat sikit. Okey. Sebut. Jemput makan, cikgu. Okey, minta lah cikgu nak bagi lah cikgu lapar. Tak bagi pula. Ini duit RM2. Satu pelajar RM2. Kejap. Okey. Mana duit? Nak duit? Dah bayar? Okey. Ini salah satu tugas guru kutip duit. Nak cikgu, bagi cikgu. Okey, terima kasih. Lepas tu bagi pada kantin. Sedap tak? Sedap. Allah. Sedap tak? Saya belum merasa. Rasa dah cepat. Astaga. Okey, sedap tak? Sedap. Bagus. Ini pendiam ni. Sedap tak? Sedap. Bagus. Rania, sedap tak? Sedap, cikgu. Cikgu nak boleh? Terima kasih. Baiknya. Ini sedap tak? Sedap. Kenapa tak makan ayam? Kasih. Kenapa tak makan ayam? Ha? Bagi orang eh? Dia makan ayam tapi tak nak bagian isi. Makan kulit je. Mana boleh. Tengok badan tu. Semangat tu badan dia. Jadi awak kalau nak kuat kena makan tulang banyak-banyak. Okey, cikgu nak tanya, seronok tak makan hari ni? Seronok. Sedap tak? Sedap. Siapa kata tak sedap angkat tangan? Siapa kata sedap angkat tangan? Sedap. Cikgu tak ada makan nasi, tak ada.